Saya setelah banyak bidang jenis buah-buahan saya pernah tanam ya selama ini, dan akhirnya saya pilih dengan limau Bali Tambun ini sebab limau Bali adalah satu jenis buah-buahan yang penuhi dengan cabaran. Kita sebagai petani, kita suka dapatkan cabaran yang kita boleh atasi. Dan limau Bali ni sebab buah ni unik, pokok yang unik di mana dia banyak mendatangkan serangga perosak. So dengan ada pengalaman yang kita cuba dan kita dapat mengatasi masalah sedemikian. Asas agronomi merupakan faktor terpenting yang membantu meningkatkan penghasilan tanaman serta menentukan kualiti buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Ia meliputi pelbagai aktiviti seperti penyediaan kawasan, penyemaian anak benih, pengairan, pembajaan, kawalan rumpai dan kawalan perosak serta penyakit. Pemilihan anak benih limau Bali wajar diberi perhatian khusus. Anak benih hendaklah sihat, bebas daripada serangga atau penyakit, mempunyai daya ketahanan atau kerintangan serangan penyakit. Oleh itu, kaedah keratan batang adalah kaedah yang paling sesuai bagi pembiakan anak benih limau Bali. Bagi memudahkan pengurusan tanaman, limau Bali sebaik-baiknya ditanam dengan menggunakan sistem segi empat sama dengan jarak tanaman 9 meter x 9 meter. Lubang tanaman berukuran 30 cm x 30 cm x 30 cm adalah memadai untuk kebanyakan jenis tanah. Anak benih di dalam polybag yang telah diubah ke ladang perlu disiram. Sokongan dengan kayu pancang adalah perlu bagi memastikan pertumbuhan yang tegak. Pengurusan air adalah penting untuk menjamin hasil dan mutu buah yang tinggi. Kekurangan air pada peringkat awal akan menyebabkan pertumbuhan pokok terbantut. Terdapat dua jenis sistem pengairan yang boleh digunakan oleh penanam untuk tanaman ini, iaitu sistem titis dan sistem semburan. Pembajaan sebaik-baiknya dilakukan bersesuaian dengan masa pokok memerlukan banyak baja seperti ketika berpucuk, berbunga dan berbuah. Pemberian baja organik adalah perlu dan baja kimia pula diberi 3 atau 4 kali setahun dengan cara menabur di sekeliling hujung kanopi. Pengawalan rumpai amat penting semasa tempoh 2 hingga 3 tahun pertama penubuhan sebuah ladang. Selepas itu, kanopi pokok membekalkan teduhan bagi meminimumkan gangguan rumpai. Oleh itu, kawasan kebun hendaklah sentiasa dikawal kebersihannya, sama ada meracun rumpai atau memotong rumput. Kawalan perosak dan penyakit biasanya dilakukan mengikut tahap serangan. Buah limau Bali yang manis amat mudah menarik perhatian serangga perosak seperti lalat buah dan serangga yang lain. Penggunaan racun serangga yang disyorkan adalah perlu dilakukan mengikut jadual. Pengendalian untuk pemasaran atau juga dikenali sebagai pengendalian lepas tuai merupakan satu rantaian aktiviti penyediaan, pergerakan dan pemeliharaan kualiti hasil pertanian dari ia mulai dituai sehinggalah sampai ke pengguna. Secara umumnya, pengendalian untuk pemasaran hasil tanaman limau Bali akan melibatkan aktiviti penuaian, pengendalian di ladang,
pengendalian di rumah pembungkusan atau pusat pengumpulan yang melibatkan aktiviti pemilihan, pembersihan dan rawatan, penggeredan, pembungkusan, pelebelan, penyimpanan sementara dan pengangkutan ke pasaran. Bagi menjalankan aktiviti penuaian hasil, kematangan limau bali perlu dikenal pasti terlebih dahulu. Limau bali perlu dituai pada kematangan yang sesuai mengikut spesifikasi pasaran. Kriteria yang digunakan bagi menentukan kematangan buah limau bali adalah berdasarkan kepada perubahan warna kulit, saiz buah, ketumpatan buah dan rasa. Kematangan limau bali juga boleh ditentukan melalui kiraan hari. Secara umumnya, limau bali matang dalam tempoh 6 bulan selepas bunga kembang. Pokok limau bali mula mengeluarkan buah pada usia 3 tahun, tetapi hasil yang maksimum akan tercapai dalam masa 8 hingga 10 tahun. Buah yang matang boleh dikenali dengan melihat pada kulit yang licin berbintik hijau kekuningan atau hijau perang. Manakala bulu-bulu yang ada pada kulit buah akan hilang apabila buah matang. Kematangan limau bali yang tidak sekata memerlukan kaedah penandaan bagi memudahkan kutipan hasil dilakukan mengikut tempoh kematangan yang sesuai. Kaedah penandaan dibuat ketika aktiviti membalut buah dilakukan. Penuaian perlu dilakukan dengan cermat bagi memastikan tidak berlaku kecederaan semasa penuaian dilakukan. Untuk menuai, gunakan sarung tangan bagi mengelakkan buah dari tercedera, terkena kuku dan sebagainya. Limau bali biasanya dipetik dengan menggunakan gunting pokok yang tajam atau long arm purna. Buah yang dipotong dibiarkan bertangkai sepanjang 5 hingga 7 cm. Limau bali yang telah dituai diletakkan di dalam bekas yang dialas dengan bahan cushion supaya tidak cedera. Buah dikumpul di tempat yang teduh sebelum diangkut ke rumah pembungkusan atau pusat pengumpulan. Buah limau bali yang tidak diterima pasaran akan diproses menjadi baja organik selain dibakar atau ditanam bagi mengelak menarik lalat buah. Buah yang telah diasing dan dibersihkan akan dibawa ke pusat pengumpulan. Pengangkutan keluar dari ladang perlu dilakukan dengan cepat untuk mengelakkan buah limau bali daripada terdedah terlalu lama pada keadaan persekitaran yang ada kalanya terlalu panas dan terlalu lembap. Jenis kenderaan yang digunakan juga perlu sesuai dengan jarak pasaran dan jumlah barang yang dikendalikan. Pusat pengumpulan atau juga dikenali sebagai rumah pembungkusan atau sebuah pusat yang menjalankan aktiviti-aktiviti nilai tambah iaitu value added terhadap hasil pertanian melalui proses pemilihan, pembersihan, penggeredan, pembungkusan, pelebelan, penyimpanan sementara dan pengedaran bagi memenuhi spesifikasi dan kehendak pasaran. Limau bali yang diterima dari ladang perlu diperiksa bagi memastikan kuantiti dan kualiti memenuhi spesifikasi yang diperlukan. Catatan rekod penerimaan, varieti, nama pembekal, tahap kematangan, kualiti, kuantiti,
Saiz dan grade hasil dicatatkan bagi tujuan pengesanan dan pembekalan. Seterusnya, limau bali yang diterima perlu dipilih dan diasingkan mengikut tahap kualiti yang dikehendaki pasaran. Pemilihan dan pengasingan dibuat mengikut kriteria seperti terlalu muda atau tidak matang, rosak mekanikal, kerosakan, kecacatan terlampau dan tidak segar. Limau bali yang telah dipilih perlu dipotong tangkainya tidak melebihi kira-kira 3 mm panjang. Buah limau bali perlu dibersihkan dari benda asing seperti debu, habuk, sisa baki racun atau segala kekotoran yang melekat pada buah. Buah boleh dikeringkan dengan cara mendedahkan ia pada suhu ambience atau menggunakan kipas bagi mempercepatkan proses pengeringan. Proses ini dilakukan untuk mengawal kehilangan air semasa penyimpanan dan pengedaran serta bertujuan memberikan rupa yang menarik. Celupan dalam larutan lilin selama 5 hingga 10 saat atau dengan cara semburan pada buah. Pelilinan buah adalah tertakluk kepada keperluan pasaran. Keluaran pertanian yang akan dipasarkan perlu digrade mengikut kehendak peraturan-peraturan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan iaitu Penggradean, Pembungkusan dan Pelebalan Keluaran Pertanian tahun 2008 di bawah Akta 141. Penggradean adalah aktiviti mengasingkan hasil keluaran pertanian mengikut kualiti, indeks, saiz atau bilangan berdasarkan spesifikasi yang ditetapkan dalam standard. Di bawah peraturan GPM, iaitu penggradean hasil pertanian dikelaskan kepada 3 grade, iaitu premium, grade 1 dan grade 2. Kualiti terbaik buah limau bali ialah buah yang cukup matang, segar, bersih dan bebas daripada sebarang kecacatan dan kerosakan fizikal. Sementara kualiti limau bali yang diterima pasaran pula ialah buah cukup matang, segar, bersih, terdapat kecacatan minimum dan bebas daripada kerosakan fizikal. Manakala limau bali dalam kualiti yang tidak dikehendaki pasaran pula ialah buah tidak cukup matang, tidak segar, kotor dan terdapat kecacatan rupa dan bentuk yang teruk. Kerosakan disebabkan oleh haiwan perosak, penyakit dan kecederaan mekanikal yang boleh menjejaskan jangka hayat pemakanan dan kualiti. Pengelasan saiz pula ditentukan oleh berat dalam unit gram dan garis pusat seperti dapat dilihat melalui jadual berikut. Terdapat 4 saiz bermula dari saiz kecil iaitu S dengan berat minimum 600 hingga 900 gram dan garis pusat kurang daripada 130 mm. Manakala bagi saiz XL pula, limau bali mempunyai berat melebihi 1500 gram dan garis pusat melebihi 175 mm. Peraturan-peraturan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan iaitu Penggradean, Pembungkusan dan Pelebalan Keluaran Pertanian tahun 2008 atau Peraturan GPL mewajibkan setiap keluaran pertanian yang akan dipasarkan perlu dibungkus. Pembungkusan yang betul akan memudahkan pengendalian dan mengawal daripada kecederaan mekanikal yang menyebabkan penurunan kualiti. Penggunaan bekas yang sesuai diperlukan supaya dapat memberi perlindungan yang optimum daripada kerosakan semasa pengendalian dan pengangkutan. Seterusnya, buah-buahan dan sayur-sayuran yang telah dibungkus dengan baik hendaklah dilabelkan. Di bawah peraturan GPL, sesuatu hasil pertanian untuk jualan hendaklah disertai dengan label yang mengandungi maklumat-maklumat seperti berikut.
Nama atau kod penanam bagi Sabah dan Sarawak sahaja, nombor kad pengenalan atau pendaftaran syarikat, alamat pengeluar, jenis komoditi, grade, tarikh tuaian, bilangan dan berat bersih. Buah-buahan dan sayur-sayuran kadangkala disimpan sementara sebelum diangkut atau diedarkan ke pasaran. Penyimpanan sementara diperlukan kerana buah-buahan dan sayur-sayuran tidak dapat diedarkan dengan kadar segera kerana masalah teknikal dan logistik. Memenuhi kuantiti konsainen yang mencukupi, hasil buah-buahan dan sayur-sayuran yang berlebihan daripada permintaan pada hari tersebut serta mengawal kedudukan harga di pasaran. Sekiranya penyimpanan sementara diperlukan, suhu antara 7 hingga 9 darjah Celsius dengan kadar kelembapan 85 hingga 90% boleh memanjangkan jangka hayat limau selama 1 hingga 2 minggu. Pengangkutan ataupun logistik merupakan perkara terpenting bagi menentukan komoditi yang hendak dihantar sampai ke destinasi kekal berkualiti sebagaimana diperlukan pasaran. Lori biasa digunakan untuk hantaran jarak dekat. Buah-buahan dan sayur-sayuran yang telah dibungkus sama ada menggunakan bakul, kotak atau jaring perlu disusun dengan rapi bertujuan untuk mengurangkan pergerakan atau gegaran sewaktu perjalanan yang boleh menjejaskan kualiti. Pastikan juga pengudaraan di atas kenderaan mencukupi untuk mengurangkan suhu. Perjalanan di waktu malam juga digalakkan kerana cuaca sejuk pada waktu tersebut. Limau Bali mengandungi kira-kira 45 mg vitamin C bagi setiap 100 gram bahagian yang boleh dimakan, iaitu lebih daripada jumlah kira-kira 40 mg yang didapati dalam oren. Vitamin C baik untuk kulit dan membantu tubuh kita untuk menentang jangkitan. Selain dari buah-buahan limau Bali yang segar, kami juga telah menghasilkan juga hasil barang dari limau Bali. Produk-produk seperti ini adalah room spray. Aromatic room spray ini adalah buatan dari bunga limau Bali, ya. Kita hasil dari bunga dia, minyak dari bunga untuk dapatkan aromatic room spray ni. Ini memang bagus untuk menenangkan, untuk ketenteraman, ya. Bila kita spray untuk perbaukan saja. Dan ini adalah teh pamelo. Teh pamelo yang dibuat dari sebiji pamelo, untuk kukus dapatkan hasil teh pamelo dalam ada packing dalam tea bag. Dan ini adalah hasil dari kulit limau. Ini memang berkhasiat untuk yang di mana kalau kita makan terlalu banyak dan muak tu, ini adalah untuk hadaman yang bagus untuk tanaman kita. Produk-produk lain seperti akal limau Bali, ini adalah untuk minyak, ya, minyak angin, ya, untuk kita sapu pada mana-mana lutut ke ataupun sendi-sendi yang sakit. Ini adalah hasil dari limau Bali. Di Malaysia, tanaman limau Bali diusahakan seluas 1,055 hektar dengan pengeluaran hasil sebanyak 15,000 metrik tan telah direkodkan pada tahun 2019. Penanaman limau Bali mempunyai potensi pengeluaran buah sebanyak 10,000 kg per hektar melibatkan 110 pokok sehektar pada jarak tanaman 9 meter kali 9 meter. Fama menawarkan perkhidmatan pemasaran dan bimbingan kepada usahawan bagi mendapatkan ruang dan juga peluang dalam memasarkan hasil pertanian. Fama juga berperanan dalam memastikan produk pertanian dalam industri makanan tersedia dan mampu diperolehi pada harga yang mampu dibayar oleh pengguna. Bagi melaksanakan peranan ini, Fama telah mempertingkatkan kecekapan di sepanjang rantaian pemasaran dengan memberi fokus dalam memperkukuhkan bekalan makanan
melalui program ladang kontrak, memperluaskan akses pasaran dan meningkatkan promosi pasaran tempatan sehingga ke pemasaran peringkat antarabangsa.